Assalamualaikum dan salam sejahtera. MG Flash 23 Jun bersama saya Nur Aini Johari. Berita utama, graduan pendidikan akan diberikan keutamaan dalam pengambilan khas secara one-off melibatkan seramai 18,702 orang guru mulai Julai ini seperti yang diumumkan Kementerian Pendidikan KPM sebelum ini. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Radzi Jidin berkata, bagaimanapun ia tertakluk kepada calon yang memenuhi kriteria yang telah ditetapkan dan telah berjaya dalam semua tapisan yang akan dilaksanakan. Ini kami sedar bahawa perkara ini dah berlarutan lama. Saya mohon berikan kami sedikit masa. Ya, kami tengah sediakan, kami tengah lihat perkara ini. Berikan kami sedikit masa untuk kita menyusun satu pendekatan yang lebih menyeluruh. Mungkin pendekatan ini tak dapat memuaskan hati semua pihak, tetapi kita dapat melihat sekurang-kurangnya perkara-perkara asas itu kita dapat selesaikan, yang mungkin tak selesaikan sepenuhnya. Tapi sebab itu saya kata berikan kami sedikit masa. Saya daripada awal masuk ke kementerian, antara perkara yang saya tekankan adalah perkara-perkara yang dah berlarutan lama. Sebab itu macam pengambilan guru ini dah berlarutan lama, isu kekurangan guru dah berlarutan lama. Dan kita lihat apakah pendekatannya. Kita duduk alhamdulillah dengan kerjasama JPA, dengan kerjasama SPP, insya-Allah kita dapat selesaikan perkara ini dan kita tutup jurang yang dah lama ini, kita tutup rapat jurang ini dan kita mula pada asas yang baru. Tambahnya, sekiranya calon berjaya dalam kalangan graduan pendidikan masih tidak mencukupi disebabkan ketidakpadanan option, maka urusan pengambilan akan diperluaskan kepada graduan bukan pendidikan tertakluk kepada kesesuaian. Kerangka penambahbaikan prosedur operasi standard SOP bagi sesi persekolahan secara fizikal telah siap dan akan diumumkan Kementerian Pendidikan KPM sebelum institusi pendidikan itu mula dibuka kelak. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Radzi Jidin berkata pihaknya mempunyai perancangan untuk menambahbaik SOP itu yang akan dilaksanakan pada fasa ketiga Pelan Pemulihan Negara PPN selaras dengan keadaan semasa COVID-19. Tambah beliau, sebelum ini pematuhan SOP di sekolah berjalan dengan baik, namun kebanyakan kes penularan COVID-19 dikesan berlaku di asrama dan ia menjadi cabaran KPM dalam mengatasi masalah tersebut. Dalam konteks sekolah harian ini, kebanyakan jangkitan yang berlaku ni jangkitan berlaku di rumah. Ayah atau mak bekerja menjangkiti anak dan sebagainya. Jadi apabila anak ini ke sekolah, berdasarkan data yang ada, seperti mana saya kata, ada berlaku jangkitan dalam kelas. Ya, dalam konteks itu memang tidak ada. Ada yang seorang je kena, ataupun mungkin ada seorang lagi, dua orang, ataupun tiga orang berlaku. Cuma katakan dalam kelas yang 40 orang itu secara umumnya dia tak merebak, tak kena secara semua orang sebagai contoh. Maknanya kedudukan dalam kelas itu pada waktu ini kita lihat SOP-nya berjalan dengan baik. Cuma cabaran kami, ini yang saya selalu sebut, cabaran kami adalah sekolah asrama. I have to be frank with this, ya. Sekolah asrama. Beliau berkata demikian dalam sidang media secara maya mengenai Pelan Pemulihan Negara Sektor Pendidikan semalam. Seorang lelaki yang memberikan minuman keras kepada bayinya direman 5 hari bermula hari ini hingga 27 Jun bagi membantu siasatan. Perintah reman terhadap suspek berusia 19 tahun itu dikeluarkan Magistrate Halil Jamal Mokalid di Mahkamah Magistrate Balik Pulau Pulau Pinang hari ini. Suspek akan disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Semalam Malaysia Gazette melaporkan seorang lelaki yang tidak bertanggungjawab telah memberikan minuman keras kepada anaknya berjaya ditahan di kawasan Teluk Bahang. Ketua Polis Daerah Barat Daya Superintenden Kamarul Riza Jena berkata tangkapan suspek berusia 19 tahun pada jam 1.30 tengah hari semalam adalah hasil maklumat darisikan polis. Hasil siasatan awal mendapati kejadian itu berlaku pada Mac lalu di rumah sewa suspek di Kampung Teluk Awak, Teluk Bahang. Katanya soal siasat mendapati video berkenaan dirakam rakan suspek dan pada ketika itu bayi tersebut baru berusia 5 bulan. Semaka lanjut juga mendapati suspek mempunyai 14 rekod lampau berkaitan jenayah dan masih dalam tempoh pengawasan pihak polis. Tambah beliau, mangsa yang berusia 9 bulan kini berada dalam keadaan sihat namun telah dibawa ke hospital untuk pemeriksaan lanjut. Perkhidmatan e-hailing teksi berdaftar dengan e-hailing serta pantaran makanan di Sabah diberi kebenaran merentas daerah sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Dato' Masidi Manjun berkata ia melibatkan daerah Kota Kinabalu, Putatan dan Penampang yang akan berkuat kuasa hari ini. Beliau yang juga pengurusan bencana negeri COVID-19 memaklumkan pergerakan rentas daerah tanpa surat kebenaran polis hanya dibenarkan kepada perkhidmatan berkenaan. Masa operasi yang dibenarkan bermula dari jam 6 pagi hingga 8 malam setiap hari dengan had kapasiti seorang penumpang e-hailing. Bagi tujuan perubatan dan kecemasan, had maksimum dibenarkan adalah 2 orang penumpang. Dato' Masidi berkata kebenaran tersebut diberikan bagi memenuhi keperluan masyarakat dan operasi perkhidmatan itu perlu mengikut prosedur operasi standard ditetapkan Majlis Keselamatan Negara. Beliau juga memaklumkan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah telah merekodkan sebanyak 193 kes baharu semalam, menjadikan jumlah kumulatif wabak tersebut adalah 67,900 dengan 3 kes kematian dilaporkan, iaitu 2 di Tawau dan 1 di Sandakan. Seramai 319 pesakit telah sembuh dan dibenarkan keluar hospital, menjadikan jumlah kumulatif adalah 65,557 orang dan terdapat 1,473 pesakit COVID-19 sedang menerima rawatan. 7 buah kenderaan mengalami kerosakan selepas perancah besi terjatuh ketika sedang diangkat menggunakan kren di tapak projek pembinaan bangunan bersebelahan Flat Seri Sabah Ceras semalam. Komando Operasi Pegawai Bomba Kanan 2 Hasmawi Abdul Wahab berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan itu pada pukul 9.53 pagi daripada orang awam. Ujarnya dalam satu kenyataan hasil pemeriksaan mendapati plat perancah besi itu telah terjatuh ketika kerja mengangkat sedang dilakukan kren di atas bangunan tersebut, sekaligus telah menghempap 7 buah kereta. Bagaimanapun kejadian terbabit tidak melibatkan sebarang mangsa dan operasi tamat sepenuhnya kira-kira sejam kemudian. Seorang pekerja pusat servis maut selepas bim tayar kren terpelanting dan terkena mukanya dalam kejadian di Menglebu, Ipoh, Perak. Ketua Polis Daerah Ipoh, SCP Yahya Hasan berkata, mangsa berusia 60 tahun yang cedera parah mati di tempat kejadian yang berlaku kira-kira 10.35 pagi semalam. Jelas Yahya, insiden itu berlaku ketika mangsa K Kumaresa sedang menukar tayar kren dan ketika dalam proses terakhir terdengar bunyi letupan dengan besi bim tayar terpelanting mengenai mukanya. Kejadian itu disaksikan oleh seorang pelanggan yang merupakan pemandu kren tersebut. Saksi turut mengalami sakit pendengaran akibat kejadian itu dan segera memanggil majikan mangsa untuk memaklumkan hal tersebut. Hal siasatan awal di tempat kejadian mendapati tiada kesan kecederaan lain pada tubuh mangsa, manakala pemeriksaan di sekeliling premis itu tidak menemui sebarang senjata berbahaya yang boleh menyebabkan kematian secara jenayah. Yahya berkata mayat mangsa telah dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB untuk bedah siasat. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette, di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.